Wa ashadu anna nabiyyana muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa salim wa barik ala nabiyyina muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal al alimul hakim Qala rabbi syrah li sadri. وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي اللَّهُمَّ لَا سَهْلَ إِلَّا مَا جَعَلْتَهُ سَهْلًا وَأَنْتَ تَجْعَلُ الْحَزْنَ إِذَا شِئْتَ سَهْلًا اللَّهُمَّ فَقِّهْنَا فِي الدِّينِ وَعَلِّمْنَا التَّأْوِيلَ وَهْدِنَا إِلَى صَوَابِ السَّبِيلِ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ تَعَالَى وَبَرَكَاتُهُ برحمة سيّنا kita jumpa lagi pada minggu ni. Saya minta maaf minggu lepas tak dapat hadir. Uh, di atas sebab-sebab tak dapat dielakkan. <laughs> eh, Alhamdulillah. Uh, pad sebenarnya hari ni saya nak minta uzur juga. Tapi fikir balik lama tak datang. Uh, sebabnya baru-baru uh, ni Pak Ji saya main bola. Uh, lupa pula diri ni dah tua. kan? Dulu main bola elok je Pak Haji, tak ada stretching ke, tak ada apa, main terus okey je. Ini main futsal biasa je pun. Kan, futsal suka-suka. Terus lagi 10 minit gitu nak habis bola tu. Main suka-suka. Ha, terus Pak Haji dia tangkap saya punya uh, ni, groin ni. Tak boleh jalan. Tak boleh jalan, terus jam, baring kat situ. Ha, baru tahulah nikmat mana yang kita telah dustakan. Kan, nikmat kesihatan, nikmat waktu muda kan, dulu elok je. Kan tak boleh baji. Ni saya rasa 2-3 bulan ada tak main bola ni. Ini jalan tadi tempang baji. Semayang pun duduk atas kursi dah. Dan saya tengok oh ada geng, nari saya geng dengan duduk atas kursi. Bagusnya Masjid Makruf ni, jemaah dia bila semayang ni duduk atas kursi ni, dia ikut saf baji. Dia ikut saf. Yelah memang bila kita berdiri tu Bila saya semayang duduk Atas kursi ni kan Bila saya berdiri tu Saya dekat dengan orang depan kan? Tapi bila kita nak rukuk tu Kita dah duduk kan So kita dah just rasa jauh dah So saya fikir balik Kalau orang Kalau dulu Kita letakkan kursi kita punya Yang paling depan tu Kita letak kat belakang Kesian member belakang Nak sujud tak boleh Dan masih lagi ada masjid-masjid yang Adalah masjid-masjid lain Yang saya mengajar tu uh, Dia macam gitu saya nak tegur, macam mana? saya masih mencari uh, apa kata-kata uh, yang sesuai lah untuk menegur. Kalau saya takut saya tegur tu risau nanti uh, uh, apa takut saya bukan takut dibenci, takut salah terima, terima penerimaan tu susah. Dia sama macam kat Facebook juga, Pak Haji. Kenapa? kadang kadang uh, bila saya dah habis kuliah, bila saya ada masa lapang kan kita kan cuba untuk perbaiki. kan? kadang-kadang saya tengok balik kuliah-kuliah saya ni, saya cakap Pak mana mungkin saya boleh perbaiki ke dari daripada segi kata-kata ke apa ke. Lepas tu kita tengoklah berapa ramai orang share kan. Saya tak kisah sangat berapa orang share tu. Saya tak kisahlah. Kalau sikit pun yang penting saya tahu saya tengah cakap dengan orang yang tengah saya tengah sampaikan ilmu dengan orang yang betul-betul nak belajar. Lepas tu saya tengoklah. Ha? saya punya kuliah ni mesti ada orang marah. Dia ada ada emoticon dia, dia dia like dia orang like like like, like ada love kan. Saya punya je dalam banyak-banyak asatiza, -banyak di saya punya dia marah. Entahlah saya pun tak ada masa nak PM dia ke. Saya saya tak ambil pot lah benda ni. Ha, apa orang cakap eh? Uh, take with a pinch of salt je nak cakap orang putih pula eh. Kan? Sudahlah saya, bagi saya saya selalu nak cuba bagi yang terbaik kan dan betul kita tak boleh buat semua orang suka saya tak tahulah kalau mungkin yang tengah tengok ni aa, dia nak marah lagi tulislah kat bawah kenapa marah saya <laughs> kan ah kurang-kurangnya saya tahu jadi saya boleh perbaiki saya bukan nak saya bukan nak rembat dia buang baji nak rembat bola pun dah tak boleh ni nak rembat orang aa, tak ada masa dah kan cuma yalah at least saya boleh tahu kenapa dia marah kalau ada kesilapan ataupun contoh-contoh saya bagi tu terkena kat dia, bukan kena kat dia seorang, kena banyak kat saya. Contoh tu lagi banyak kena kat saya daripada kat dia. Jadi ala kuliah saya fikir balik, ah sudahlah. Kan, tak ada tak ada manfaat pun nak marah-marah. Jadi saya teruskan kehidupan macam biasalah insya-Allah. Saya tahu yang selalu datang hari Selasa muka-muka yang selalu rajin menuntut ilmu ni, saya doa Allah Subhanahu hantarkan malaikat jaga pelihara. Amin. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah wa salatu wa ala rasulillahi amma ba'a. Uh, kalau saya tak silap, Ustaz Amri dah masuk hikayat, betul tak? Belum? Belum masuk hikayat lagi? Oh, okey. 41. Oh, okey. Pasal ular. Eh? Uh, dan, eh, lambat juga Ustaz Amri cerita ni. Lagi banyak cerita dia dari saya ni. Eh? Sebab saya ingat saya last tu cerita pasal ular. Dia pun masih mengular lagi. Alah ha, lehal. hal. mungkin itu cara dia. Okey. Bismillah alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'da. Qala al-muallifu rahimahullah. Kita ambil uh, daripada Ibn Abbas. Eh. Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata. Pada hari kiamat nanti didatangkan seseorang dihadapan dan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala Allah akan memerintahnya untuk masuk ke dalam api neraka. Billah. Lalu orang itu bertanya, Wahai Tuhanku, kenapa? Dan Allah subhanahu wa ta'ala pun menjawab, Di atas penundaan salat daripada waktunya dan sumpah palsumu atas namaku. Dia ada dua sebab, Pak Ji. Satu, kerana menundakan solat lagi dari satu kerana sumpah-sumpah palsu. Antara sumpah palsu yang saya boleh bagi contoh tuan-tuan. Kita ni setiap kali dalam solat inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Dan dalam kita punya apa tu doa iftitah tu kan sesungguhnya solatku ibadahku kerana Allah Subhanahuwataala itu pun di antara sumpahan kita secara tak langsung tuan-tuan sebab kita cakap sungguh kan kalau orang tanya kita sumpah sumpah kalau cik, apa sungguh samalah sungguh sungguh maknanya kita bersumpah Adakah solat kita betul kerana Allah SWT? Adakah ibadah kita betul kerana Allah SWT? Dan dalam solat kita juga kita sebut Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammada rasulullah Aku naik saksi Bahawa tiada Tuhan selain Allah Dan Nabi Muhammad itu adalah suruh Allah itu juga adalah tanda sumpah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga di antara contoh-contoh sumpahan yang kita buat tu sumpahan-sumpahan palsu adalah kita sumpah selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bersumpah selain daripada nama Allah Subhanahu Wa Taala. kalau kita sumpah dengan nama Allah, aku sumpah dengan nama bulan. Aku sumpah dengan nama apa lagi bintang dengan hujan kan kalau hujan ni aku sumpah gini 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 itu pun antara sumpahan-sumpahan yang ditolak dalam agama tuan-tuan eh la halafa ada dalam hadis kan tidak boleh bersumpah selain daripada nama Allah Subhanahu taala so berhati-hati antara sumpahan-sumpahan palsu juga kita jadi saksi palsu tuan-tuan kita tahu orang tu buat salah tapi kita tetap backing dia. Ustaz, dia ni artis, Ustaz. Mesti kita backing dia. Tak boleh Ustaz, ni kawan baik saya, Ustaz. Saya dengan dia macam ni. Kan? Saya kalau dia salah tetap salah. Saya salah saya mengaku salah. Betul tak? Kita kena tetap mengaku salah. So, ini benda-benda yang akan membawa kita tanpa kita sedari kalau kita tidak taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita boleh masuk ke dalam api neraka wal iazu billah Okey Pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa di tengah-tengah para sahabatnya Lalu Rasulullah sallallahu wasallam doa dia apa ya Allah janganlah engkau sia-siakan di antara kami yang lagi yang sengsara lagi terhalang Lalu beliau melanjutkan, tahukah kalian siapakah orang yang sengsara dan terhalang itu? Para sahabah radhiyallahu anhum bertanya kepada Rasulullah, siapakah mereka Rasulullah? Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, yaitu orang yang meninggalkan solat. Eh, orang yang meninggalkan solat ni mereka telah ataupun kita yang pernah telah tertinggal solat ni bertaubatlah kita kepada Allah Subhanahuwataala kerana kita telah melakukan perkara yang mensia-siakan baik dunia dan juga akhirat. Para jemaah sekalian, tadi saya cakap tentang doa iftitah tu kan? Dan inna solati wa nusuki ni dia banyak sebenarnya khilaf Ataupun banyak cara doa-doa yang diajarkan oleh Nabi SAW. Tapi kerana kita telah terbiasa, kan, telah dididik sejak daripada bangku sekolah lagi. Kan, kita punya baca apa? Allahu Akbar Kabira Walhamdulillahi Kathira. Sampai habis. <coughs> Lepas tu kalau dalam tarawih pula, eh kenapa imam baca cepat? Kan, selalu kalau imam takbir, Allahu Akbar Sekejap dia terus dah baca Al-Fatihah. Kerana ada banyak uh, jalur ataupun banyak hadis-hadis Nabi SAW yang mengajar kita tentang uh, doa iftitah. Antaranya, tuan-tuan dan ibu-ibu sekalian, antaranya adalah doa ketika kita solat jenazah tu. Allahumma ba'id baini wa baina khataya kama ba'ata bainal masyriki wal maghrib. Ya Allah, kau jauhkanlah aku dengan dosa-dosa aku Seperti mana kau jauhkan di antara Timur dan Barat Dia bukan Timur Barat Singapura Pak Ji Timur Barat Singapura ni pergi Pasir Ris kejap je Setengah jam sampai Yang dimaksudkan tu adalah Timur Dunia dan Timur Barat Akhirat Eh Barat, Dunia pula Timur Dunia betul lah Dan juga Barat Dunia Jauh tuan-tuan Antaranya doa yang dibacakan subhanakallahumma wa sampai habis ada tabarakasmuka taala jaddu rabbika la ilaha illa huwa. Pendek. Ustaz susah ustaz. Kalau terus terang tanya saya kan Allahu akbar kabira sampai habis tu lagi susah. Dia sebab kita dah terbiasa. Cuba Pak Haji lepas ni buka Husnul Muslim, Hisnul Muslim. Kitab Hisnul Muslim Uh, perisai orang-orang Islam. Dia ada tulis eh ya, pengarang tu ada kumpulkan hadis-hadis bacaan-bacaan doa iftitah. Ada banyak Pak Haji. Dan semuanya ada doa lagi pendek daripada doa yang kita baca. Bukannya direka tapi itu datang daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan andai kata kita mula untuk kita uh, praktikkan alternatif-alternatif doa iftitah yang sore yang daripada Nabi SAW, dia akan jadi lebih mudah. Saya mula dulu tuan-tuan, Pakcik, sebelum pergi Madinah pun saya baca doa yang samalah. Kadang-kadang kita skip pun. Sebab apa? Alah Ustaz, sunnah. Kan? Sunnah tak baca tak dapat pahala, baca dapat pahala. Okey. Tapi bila saya di, di, diajarkan ataupun di, dikenalkan dengan kitab Hisnul Muslim ni, Pakcik, dia kitab kecil gini je. Boleh masuk dalam kocik punya. Tiba-tiba Allah nak gerakkan hati Baji. Buka-buka page doa iftitah. Doa iftitah. Tengok. Eh, tak ada pula inna solati nusuki tu. Rupanya banyak doa-doa yang lain. Yang kita pernah baca. Cuma kita tak praktikkan. So saya pilih. Saya pilih Baji. Kita play cheat lah. Ambil yang paling pendek lah. Mula-mula susah juga Baji nak ingat tu. Tapi bila lepas mayang tu baca lagi sebelum semayang kita revise balik. Oh ini bacaan dia. Ini bacaan dia. Maka uh, sampai sekarang lah. Sampai sekarang saya amalkan tu. Kalau saya jadi imam bukan sebab saya baca doa iftitah yang short version. Tapi memang ada doa iftitah yang sebegitu. Kalau baji ringan tangan. Baji lepas ni download dekat handphone. Hisnul Muslim. H-I-S-N-U-L Muslim. Hisnu ni maknanya Uh, apa? eh Hisnu ni maknanya per, uh, perisai. Dia beza pakcik. Hisnu dengan hisonun. Huh? Hison ni maknanya apa? Kuda. Hisnu maknanya perisai. So beza pakcik. Kita nak kasih nama anak pun jangan letak nama hison. Dah nama Muhammad kuda, pakcik. Betul. Hison tu maknanya kuda dalam bahasa Arab. Ha, dia ada lain. Uh, ha, yalah, jadi kita kongsi-kongsi ilmu lah Pak Ji. Sebab kadang-kadang kita tengok nama anak-anak yang sekarang ni pelik-pelik benar. Betul tak Pak Ji? Kasih tiga, empat nama. Panggilnya An aja. An. Siti Farhana Rokia Jamila binti Kasim. Contoh, saya bagi contoh. Panggilnya Ana tiga nama. Siti Fahana Rukian. Empat nama. Panggilnya Ana saja. Ha. Kan? Tak jadi masalah. Yang penting ada makna yang elok, kan? Contoh nama kawan saya Wazi ke, apa ke. Ha. maknanya elok-elok okey. Dia kalau tak elok tak okeylah Pak Ji. Kita kasi nama anak yang elok-elok. Jangan kita kasi nama Jessica, Francesca, apa benda kakak ni semua. Lazlah panggil Ika. Ha. Tak ada mana juga. Kan? Nak nama style-style kita panggil nak lamakan anak Yaakob jadi panggil Jacob. Ada? Muhammad Yaakob. Ada? Pun ada, Pak Kan? So, apa? Dia tak semestinya Google ni betul, Pak Ji. Eh? tu saya cakap banyak kali. Tak semestinya Google ni betul. Mana dapat nama anak ni, Pak Oh, nama dekat Google. Ha, nama dekat Google. Ha, jadi letak je lah nama Siti Google. Okey juga. Orang tahu kan kita dapat anak tu dia. Namakan anak dengan nama-nama sahabah. Kita namakan anak dengan nama-nama yang mempunyai akhlak al-karimah. Nama-nama yang mulia. Takut apa tuan-tuan? Kita nak nanti dekat akhirat kita dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh Wazi datang sini, contoh. Saya bagi contohlah kalau ada orang tu nama Wazi ke kat sini eh. Tak ada saya harap tak ada kan. So Wazi datang sini. Ha, ni Allah nak subhanahu wa ta'ala ni nak panggil. Panggil kita nak bagi buku ni. Sama ada daripada kanan ataupun kiri. Kita minta lah Allah bagi daripada kanan, Pak Haji. Kalau datang daripada kanan, buku kanan kita ni. insya Allah minan najihin. Di antara orang-orang yang berjaya dekat akhirat. Kita tak nak jadi minal orang daripada orang-orang yang uh, khosirin. khasirin. Dalam Al-Quran Allah sebut. Lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Semua hafal doa ni. Rabbana ya Allah ya Tuhan kami zalamna. Sesungguhnya kami telah menzalimi diri kami. Dan rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana dan jika engkau tidak mengampunkan kami lanakunanna minal khasirin. Nesaya kami akan menjadi orang-orang yang rugi Banyak bacakan doa ni tuan-tuan Supaya kita sedar bahawa diri kita ni adalah hamba Pazi ada dalam bank 100 juta Yang dini ni ada 3 juta Yang dini ni ada 5 dolar Yang di tu ada 10 ribu ke apa ke Kalau tidak diampuni oleh Allah SWT di akhirat kelak Lanakunanna minal khasirin nescaya kami akan menjadi orang-orang yang rugi. Eh kita minta Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita sebagai orang-orang yang najihin, orang-orang yang berjaya baik di dunia dan juga akhirat. Macam mana nak berjaya tuan-tuan? Yang pertama sekali kita kena jaga solat. Sebab dalam hadis ni Nabi cakap apa? Orang yang sengsara ni siapa? Adalah orang yang meninggalkan solat. Untuk tidak menjadi daripada kalangan hamba-hamba yang ter, tersengsara ni, kestilah kena jaga solat. Tidak kira dosa apa sekalipun kita pernah buat, tidak pernah tidak kira berapa banyak dosa yang kita pernah buat dan kita masih buat dosa tu, jaga solat. Bila kita dah mula jaga solat, kita akan rasa yang bahawa Allah Subhanahu Wa Taala melihat kita dan kita akan mula tinggalkan dosa-dosa tu. Percayalah, tuan-tuan. Bukannya, bukan saya cakap doa kebaikan-kebaikan lain tak payah buat. Bukan, tak payah. Bukan saya cakap macam tu. Sebab apa tuan-tuan? Tengok eh. Haji setahun sekali. Betul tak? Haji setahun sekali. Puasa setahun sekali. Ramadan. Kan? Zakat setahun sekali. Betul tak? Solat. Lima hari sekali. Lima hari sekali. Sorry. Satu hari lima kali. Nampak tak kepentingan solat tu? Saya bukan cakap nak jadi baik pergi haji, bukan? Sebab tu nak baik tu kena jaga solat dulu. Sebab ini adalah ibadah harian, tuan-tuan. Baik yang kerja bawa gojek ke, baik yang kerja macam saya jual insurans ke, baik yang kerja dekat masjid ke, baik yang kerja dekat atas kapal ke, atas kapal terbang ke, apa ke, semua kena solat. Tuan-tuan, tak ada sebab untuk kita tinggalkan solat. Kecuali meninggal, kecuali pengsan. Apa lagi? Hilang akal. Dan yang last kali paling teruklah, keluar daripada agama Islam. Tak maulah. Kan? Tak ada sebab tuan-tuan. Hatta terbaring pun kita kena solat. Nampak tak betapa pentingnya solat tu? Tu, tu bab solat ni, Pak Haji, sampai sekarang tak habis-habis. Saya rasa dah dekat 2-3 bulan lah. Bab solat aja ela hari tu puasa stop sekejap okey tapi masih lagi dalam page 41 ni saya tengok eh jauh lagi nak habis sebab ke apa ya kepentingan menjaga solat tu pak cik pernah tak kita tertinggal solat baik dengan sengaja ataupun tidak dan hari kita pada hari yang tersebut tu kita punya kehidupan akan rasa macam seber tak kena saja kan tak kena duit dalam dalam poket ni juta-juta pun rasa hati tak tenteramlah mungkin kerana kita punya solat kita tidak jaga. Eh, semoga Allah Subhanahu Wa Taala memelihara iman kita untuk menjaga solat kita. Amin ya rabbal alamin. Diriwayatkan bahawa wajah yang pertama kali dikelamkan pada hari kiamat adalah wajah orang-orang yang meninggalkan solat. Tengok tuan-tuan. Ni pula azab yang lain tuan-tuan. Ni azab yang lain yang akan dikelamkan, maknanya ini akan dilemaskan adalah orang-orang yang meninggalkan solat. Juga bahawa di neraka jahanam ada sesuatu lembah yang disebut sebagai al-malham. Ya, al-malham. Di situ ada ular banyak sekali ukurannya sebesar leher unta. Pernah tengok baji leher unta. Unta ni baji dia macam ni tinggi ada. Ha, ni. Daripada tingkat satu macam maruk ni, kalau dia diri, kepala dia boleh sampai. Ah ha, ni. Apa siling ni. Dia lah, tengok unta baka apa jugalah. Kan. Memang saya baru, baru-baru tu hari saya pergi umrah tu pun, saya pergi tengok unta kan. Dia cakap, ini unta ni kalau tendang saya, kalau saya tak pingsan, saya meninggal. Besar, Pak Haji. So ni Allah SWT, Nabi cakap apa? Penulis cakap apa? Nanti dekat akhirat, orang yang meninggalkan solat adalah orang yang di dalamnya, dia akan dimasukkan dalam neraka, yang lembah itu nama Al-Malham. Dalam situ ada ular yang besar leher unta, Pakcik. Panjangnya sejauh perjalanan satu bulan. Kalau naik motor satu bulan, pergi uh, mana Pakcik? Ya? Sebab saya dulu pernah plan Pakcik naik motor nak pergi Umrah. Betul. Dah plan siap-siap cantik, COVID. Ha. Itu pun 50 hari. Kalau tak ada hikap lah, Pak Haji. 50 hari sampai ke Mekah, Pak Haji. So, imagine Pak Haji. Kalau lah ular tu naik. Kita ambil contoh motor kan. Motor yang saya bawa tu pergi sampai. Jauh dia saya rasa sampai India, Pak Haji. Singapura pergi India punya panjang. Kita takkan tahu bagaimana keadaan di dalam api neraka. Kita tidak akan tahu betapa dalamnya api neraka itu. Dan kita tidak boleh bayangkan bagaimana luasnya api neraka dan juga syurga. Tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah memberi gambaran-gambaran ini untuk memberikan kita peringatan bahawa benda itu ada. Jangan buat main dengan hukum-hakam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ular-ular itu mematuk orang yang meninggalkan solat selama 70 tahun sebelum selanjutnya dagingnya membusuk. Tuan-tuan, 70 tahun dekat akhirat, bukan macam 70 tahun dekat dunia, Pak Ji. 70 tahun dekat dunia pun dah rasa lama dah. Betul tak? Dia satu hari dekat akhirat ke? Satu hari bersamaan dengan 10,000 tahun dekat dunia. Sebab akhirat ni dia tak ada jangka masa. Sebab dia khalidina fiha abada. Kekal dalam itu selama-lamanya. So kalau Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang akan masuk syurga alatul. Kalau orang Arab cakap alatul ni straight kita akan rasa nikmat syurga tu selama-lamanya dan tidak akan penat. Penat Pak dunia ni. Penat tak Pak Penatlah lah maghrib kena pergi masjid ma'arub. Nak dengar ustaz ni berbual lagi. Lepas tu sambung isyaknya lagi. Nak balik rumah lagi. Kena balik lambat Mak bebel. Kenapa terbalik lambat? Kan? Sebaliknya pun sama jugalah eh. Pagi-pagi besok nak kena subuh. Bangun kena pergi kerja. Yang dari retire lain lah. Dari tayar pun letih juga Baji, duduk rumah. Eh? Betul tak? Sampai tak tahu nak buat apa. Beli itulah, beli inilah. Tahu-tahu Shopee sampai. Pak Haji dah pandai main Shopee. Ha, beli barang, beli itu, beli ini. Sebab dah bosan. Dekat akhirat Pak Haji, percayalah tak akan pernah bosan. Kita akan kembali kepada asal kita dekat kalau kita masuk syurga. Amin, amin. Eh. Kita akan masuk dan umur kita akan kembali kepada 33 tahun. Saya tahun ni 34. So insya-Allah kalau kita semua masuk syurga Pak Haji, semua umur 33 tahun. Ha. Mungkin zaman tu Pak Haji pakai bell bottom ke? Ha. Iyalah tak tahulah pakaian ahli syurga tak sama macam dekat dunia ni. Tapi pakaian ahli syurga ni pakaian yang ay, sedap mata dipandang Pak Haji. Bukan sedap mata kita tapi sedap semua orang memandang. Ustaz, adakah saya akan masuk bila saya masuk syurga saya pakai jubah aja? Wallahu alam. Sebab itu bukanlah daripada pemikiran kita yang kita boleh terfikir. Tapi Allah janji ahli-ahli syurga semuanya indah, Pak Haji. Macam Pak Haji mula-mula jatuh cinta lah. Indah tak? Indah. Kan? Kentut pun wangi. Lautan api Pakcik nak renang ke? Tak payah Pakcik kan? Eh? Jangan ye yo o orang Melayu cakap so, Semuanya indah Itulah syurga Doa apa saja Ya Allah lapalah nak merebus, rebus mie rebus siap tambah cendawan Goreng siap ada paru Tak payah risau jantung tersumbat ke apa Semua Pakcik Bismillah makan ha? Malam-malam Pak Haji nak minum kok ke apa ke sekarang tak boleh pantang doktor tak kasi minum kan pak haji nak minum kok ke apa ke bedal bismillah ada air yang lagi sedap daripada kok pak haji suka minum apa teh tarik sedap kurang manis ah kurang manis ah eh. kan kat sana tak payah nak teh tarik kurang manis pak haji nak manis-manis pun tak ada orang nak potong kaki sebab doktor pun sibuk-sibuk dalam syurga. Sudah, saya dah tak ada kerja lagi nak potong-potong badan orang. Itulah syurga. Allah janjikan syurga bagi orang yang menjaga solatnya. InsyaAllah semua yang hadir, semua yang menonton di Facebook ni, wazi ke siapa ke masuk syurga. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dan seluruh ahli keluarga kita yang pernah, yang per, telah pergi men, berjumpa dengan Allah SWT, kita doa supaya kubur-kubur mereka itu adalah Uh, taman daripada taman-taman syurga. Amin ya rabbal alamin. Hikayat, hikayat ni apa? Cerita. Ada sebuah kisah seorang perempuan daripada Bani Israel menghadap Nabi Musa alaihi salam. Beliau berkata, "Wahai Rasulullah, aku telah melakukan satu dosa besar tapi aku telah bertaubat kepada Allah." Nabi Musa juga adalah Rasulullah. Pada zaman zaman Nabi Musa dia adalah Rasulullah. Rasulullah ni adalah apa? pesuruh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia lalu perempuan ni berkata berjumpa dengan uh, Nabi Musa. Dia Bani Israel ni, Bani Israel yang beriman ya. Eh, ada juga di kalangan da kaum Nabi Musa. Nabi Musa ni adalah kaum Bani Israel. Ada juga yang beriman dan juga ada yang tidak beriman. Macam kita, orang Melayu je Islam contoh. Tapi tak semua orang Melayu beriman. Betul tak? Orang yang bukan Melayu juga ada beriman dengan Allah SWT. Orang yang mu'alaf. Ataupun orang yang darah Cina. Ataupun orang yang darah India. kan? Dia Muslim. Dan dia mukmin, Dia beriman dengan Allah SWT. So dia kata apa? Aku pernah buat dosa dan aku telah bertaubat kepada Allah. Untuk itu, sudilah kiranya engkau memohon kepada Allah agar mengampuni dosaku dan menerima taubatku. Maka Nabi Musa pun bertanya, "Apakah dosa yang telah kamu lakukan itu?" Lalu wanita itu menjawab, "Wahai Nabi Allah, sesungguhnya aku telah berzina, melahirkan anak haram, lalu membunuhnya." Eh, berzina, mengandung, lahir anak haram, eh, lahir di luar nikah dan dia membunuh anak itu. Lalu Nabi Musa bertanya lagi, "Pergi jauh wahai pendosa. Pergi jauh-jauh." Jangan sampai api dari langit menyambar kami gara-gara dosa yang telah kamu lakukan itu. Nabi Musa pun dia uh, le a bit uh, kasala dalam dalam pendekatan ni. Lalu wanita itu pun meninggalkan Nabi Musa dengan hati yang hancur. Lalu malaikat Jibril AS mendatangi Nabi Musa dan berkata, Wahai Musa, Allah SWT suruh aku bertanya kepada kamu. Mengapa kau menolak seorang dua wanita yang telah bertaubat? Eh? Apakah hak kau untuk menolak daripada orang yang dah bertaubat? Apakah kamu sudah tidak mendapati yang lebih buruk darinya? Sedangkan yang dekat, sedangkan di antara kamu juga, maknanya wahai Musa, ada juga yang melakukan dosa tapi tidak bertaubat kepada Allah. Lalu Musa bertanya, "Wahai Jibril, apakah yang lebih teruk daripada dosa tadi tu? Dosa wanita yang berzina dan meninggal uh, bunuh anak tu?" Nabi Musa Allah, Nabi uh, lalu malaikat Jibril menjawab, "Dosa meninggalkan solat dengan sengaja." So tidak ada dosa yang lebih besar selain daripada syirik kepada Allah. Ini top. Top dalam list dosa ni. Dosa besar adalah syirik kepada Allah SWT. Yang kedua, dosa yang paling besar, ni semua dosa besar. Tapi dosa yang nombor dua paling besar adalah meninggalkan solat dengan sengaja. Eh? Dalam cerita yang lain pula, dikisahkan seorang daripada kalangan salafus salih, turut menguburkan saudara perempuannya yang meninggal tanpa dia sedari sebuah kantung berisi harta yang dia bawa jatuh dan turut terkubur. Eh? Begitu pula dengan mereka yang hadir tak ada satu pun yang menyedarinya. Sepulang daripadanya barulah dia tersedar maka dia kembali ke makam dan ketika semua orang telah pulang ke tempat masing-masing ia bongkar kembali makam saudaranya itu. dan ia pun terkejut begitu melihat api yang menyala-nyala daripada dalam makam. Serta-merta ia kembali ke tanah galian dan pulang sambil bercucuram air mata. Mendapati ibunya ia bertanya, Wahai ibunda, apa, apakah yang telah dilakukan oleh saudara perempuanku itu? Maka ibu, mengapa engkau menanyakannya? Okay, dia macam ini Pak Ji. Seorang salafus soleh, Eh dia pergi ke kuburan kubur aa, untuk menanam jenazah saudara perempuannya. Sebab ada tulis sini perempuan. Lalu dia tengah tanam-tanam tu duit yang dia mungkin dia ada harta yang dia bawa kita tak tahu lah apalah eh. Mungkin kalau kita zaman kita ni handphone ke eh terjatuh -ter dalam kubur. So dia nak patah balik nak ambil lah. Paji ni tak berani eh? Ya? Sebab pusara aman mahalam tu tak ada lampu pak Ji Cuba kalau kita buka lampu lalip dekat pusara aman. Tak ada takutnya. Sebab suasana kat sana tu membuatkan kita jadi takut. Dan kita telah dimomokkan daripada awal bahawa hantu tu datang dari sana. Betul tak? Kan? Nak nombor pergi kubur. Ceko, ceko, ah. Ceko, ceko, ih. Ah, ah, ah. Ih, ih, ih. ih. Hilang gu, gigi, tinggal gusi. kat mana dia pergi? Kubur juga. Minta nombor, pergi kubur. Sembah kubur dan sebagainya. Jadi kita ni orang Melayu di Singapura dan banyak di Nusantara lah. Khasnya, telah dimomokkan bahawa kubur itu tempat benda-benda ni datang hantu kubur. Betul tak? Baik kubur brown ke kubur pusara aman ke apa ke adventure adventure pergi di kubur. Dikaw kalau Pak Haji pergi Madinah, malam-malam orang pergi bakit tak ada rasa takut pun. Saya dulu bila saya habis belajar Pak Haji. Kawan saya cakap, "Aku nak celebrate kau habis belajar. Marilah kita barbecue." Dia you nak know, nak buat barbecue. Saya tanya nak barbecue kat mana? Kita pergi Uhud lah. Kan? Gunung Uhud tu. Gunung Uhud tu ada kubur tak, Pakcik? Ada kan? Makam suhada Uhud tu. Tak ada langsung kita takut pun. Tapi jangan pula lepas ni Pakcik nak buat barbecue pergi pusat rahman. Jangan cari pasal. <laughs> Ustaz Zul cakap, jangan takut dengan kubur. Kita ramai-ramai. Nanti malam ni semua beli ayam pergi kubur sana barbecue. Tak best lah, tak mahu. Kan? Bukan saya cuma nak cakap bahawa kubur tu bukan tempat seram. Kita telah di, di, ditanam sifat tu. Oh. Kubur tu gitu, kubur tu gini, kubur tu gitu. Kalau pergi negara orang lain, Pak Haji pergi Bosnia ke, Pak Haji pergi Turki ke, Pak Haji pergi Eropah ke, tak akan rasa eh kubur macam gitu dah. Eh kubur, silat-silat hotel yang kita tinggal, sebelah tu kubur. Kita tak takut pun. Ha. Sebab, oh Ustaz, sana orang putih, Ustaz. Kubur, kalau orang putih, dia Dracula, vampire. Lain, kita B puntianak, Ustaz. Tangan fikir macam itulah, Baji. Apa dekat sini tak ada vampire ke? Silap-silap ada juga, cuma kita tak perasan. Sebab kita orang Melayu, toyol, saka, penanggal, apa lagi? Puntianak, pocong. Dah, tu je. Tak ada lain-lain. Ilmu kita sampai situ je. Kan? Orang lain pun, orang yang beragama lain juga percaya pada hantu juga. Kan? Ha? Hantu diorang kena tampal lah. Kan? Ada hantu diorang tak boleh kena matahari lah. Ha. Itu agama diorang. Tapi diorang tak ada takut sampai nak pergi kubur ha. So, kita jangan, jangan, jangan kita, kita dah pernah buat salah ni. Dia bukan salah, dia tak betul dan jangan kita ajar kepada generasi-generasi yang baru nanti pergi kubur ada nampak hantu takut-takut nanti anak cucu kita tak pergi ziarah kubur kita baji sebab cakap nanti uh, atuk jadi hantu kubur so kita kena perbetulkan mindset tu sambung pada cerita tadi so dia tanya kepada mak dia eh dia pergi kubur tu dia nampak seolah-olah ada api yang besar sedang membakar so dia tanya kepada ibu dia Apakah dosa yang pernah dilakukan oleh saudara ni? Lalu ibunya jawab apa? Bunda, sungguh aku melihat kuburnya dipenuhi kuburan api. Kerana aku nampak api yang besar ibunda. So ibunya menangis dan berkata, Wahai anakku, dulu saudara perempuanmu terbiasa meremehkan dan mengakhirkan solat pada waktunya. Pakcik, bila saya baca ni kan, bila saya reflect kat diri saya, kadang-kadang kita lambatkan solat, Pak Haji. Tu saya fikir eh, malam ni nak contohan malam nak mengajar, ish. Eh, tentang lambatkan solat. Tentang dosa lambatkan solat. Dia bagi reflect, Pak Haji. Bagus ada rasa macam tu. Daripada baca tak ada apa-apa efek Pak Haji, hati tu lebih teruk dari batu. Allah umpamakan hati seperti batu. Dan Allah cakap apa? Kadang-kadang batu tu lagi lembut daripada hati kita. Batu ni Pak Ji, kalau dia dalam dekat sungai kan air mengalir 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 lama-lama tu batu tu akan gasi way tau. Maknanya air tu akan tembus. Dalam al-Quran Allah sebut Surah Al-Baqarah tak silap saya. Saya tak ingat ayat dia tapi saya ingat tafsir dia lah. Allah umpamakan hati orang yang ter, tak boleh terima agama tu lebih teruk daripada batu. So jangan jadikan hati kita lebih keras daripada batu. Bila kita dengar ustaz-ustaz uh, yang lain juga memberi tazkirah, kuliah dan sebagainya, ambilkan cerita-cerita itu menjadi pedoman. Kita dengar cerita ni tuan-tuan, jadikan pedoman. Kalau ia punlah kita tak nampak api itu tapi kita tahu bahawa azab kubur ni benar ya ini adalah keadaan mereka yang mengakhirkan solat dari waktunya lalu bagaimana pula mereka yang tidak mengerjakannya marilah kita mohon pertolongan kepada Allah agar kita selalu dapat menjaganya pada waktunya semoga dia maha pemurah lagi maha mulia ini adalah uh, tadi contoh bagi orang yang meninggalkan solat. Kita masuk bab yang lagi satu. Punca, pasal ancaman bagi mereka yang meninggalkan solat tanpa tumak nina. Solat, tuan-tuan, tumak nina ni adalah rukun dalam solat. Kalau kita semayang macam patuk ayam, maka tidak sah solat kita. Walaupun kita semayang, rukuk, kita sujud tetapi tidak ada tumak nina, maka solat kita itu dikira sebagai tidak sah. Patut ayam ni laju kan, tuan-tuan? So, perlu ada tumak nina. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, فَوَيْلٌ musallin الَّذِينَ hum أَمْ salatihim sahun. Maka kecelakaanlah bagi orang-orang yang solat. Eh? Orang yang tidak solat dah memang dia dia tapi orang yang solat pun akan terkena juga siapa iaitu orang-orang yang lalai daripada solatnya Diruayatkan daripada tafsir daripada at, di ayat ayat di atas tadi adalah orang yang mengerjakan solat secepat kilat tanpa menyempurnakan rukuk dan juga sujudnya eh subhanallah walhamdulillah macam apa tu kita pernah dapat video kan Terawih dekat negari, negara seberang kan 20 rakaat 7 minit Pak Haji Saya pun nak semayang masjid tu 7 minit dah habis terawih Lepas tu dah boleh relax jumpa members More minum teh ke apa eh? 7 minit habis Pak Haji azan masjid maruk Lagi lama daripada 7 minit Dia habis semayang 20 rakaat 7 minit mana tu Mak Nina? Al-Fatihah dia pun ke laut, Pak Haji. Ha. Dia bukan ke laut, dia lemas terus. Eh, ini adalah, Wallahu alam mungkin eh, dia macam ini, Pak Haji. Kita kena tengok daripada dua uh, angle yang berbeza. Satu angle mungkin dia solat laju. Okay? Satu angle mungkin dia solat laju. Kalau memang dia solat laju macam tu, solatnya ditolak. Tapi tuan-tuan, benda ni tiba-tiba datang dalam pemikiran saya. Dah lama lah. Tapi tiba-tiba saya nak kongsi. Sekarang ni dengan teknologi yang sedia ada, eh tuan-tuan, muka saya pun boleh pergi ke orang lain. Betul tak? Ataupun badan gemuk macam saya ni, muka orang lain masuk muka saya, badan saya. Kan? teknologi. Dalam video editing, dalam orang seseorang tu edit video, dia boleh kasi cepat, dia boleh kasi lambat juga. Kan? Tu so, saya cakap, tanpa kita tak boleh judge seterusnya macam itu tau. Tapi bila kita fikir balik, mungkin ada orang yang nak mengkhianati kampung ke apa tersebut tu, dia rekod, dia sanggup nak tunggu 20 rakaat, Lepas tu dia edit video, dia kompres jadi tujuh minit. Solat, solat, solat laju. Wallahu Wallahu'alam. Eh, saya cakap, dia mungkin datang daripada dua angle yang berbeza. Kalau memang dia solat tujuh minit, maka solatnya tu uh, tak ada tumat nina, mardut ditolak. Ataupun sebaliknya, orang edit jadi tujuh, orang solat tujuh minit. Bukan kerja kita untuk cakap ustaz dia solat salah ke apa. Kita punya kerja adalah kita jaga solat kita. Sama ada kita solat dengan khusyuk dan tawadu. Ataupun kita pun semayang macam batu ayam. Ataupun macam penulis kata sepantas kilat. Sup, sup, sup. Sekejap jebon dah hilang. Macam itulah cerita dia. Kan? So, tuan-tuan. Tak best semayang laju semayang. Tak best tuan-tuan. Sebab solat ni jelah adalah antara masa yang kita boleh rasa kita dekat dengan Allah Subhanahu taala. Kita curahan hati kita dengan Allah. Kita berdoa kepada Allah. Kita menghayati maksud Fatihah. Kan? Kita menghayati makna-makna yang dibaca dalam Al-Quran. Bila lagi tuan-tuan nak rasa? Duduk kedai kopi tak ada rasa macam ni tuan-tuan. Duduk kedai kopi, kopi o kosong, itu je yang kita rasa. So, bila solat, jangan kelang kabut. Bukan sebab nak suruh, bukan sebab apa tuan-tuan. Sebab yang pertama tumak ninah tu tuan-tuan. Tumak ninah dalam rukun solat. Dan kalau kita tidak ikut rukun solat tu, maka solat kita tidak sah. Okay. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan seseorang yang memasuki masjid. Eh, ada seseorang memasuki masjid. Tatkala Rasulullah SAW sedang duduk di sana. Orang itu mengerjakan salat lalu menghampiri Nabi dan mengucapkan salam kepada beliau. Nabi SAW jawab apa? Salat. Eh, kena salat lagi sekali. Fa'innaka lam tusalli irja' susalli fa innaka lam tusalli hadis ni sangat popular dan hadis ni hadis sahih seorang solat dia masuk masjid nabi dah dekat situ so nabi nampak dia solat bila dia habis solat dia datang dia jumpa nabi dia nak salam dan nabi cakap apa irja' fa fa innaka lam tusalli ulangi solat kamu sesungguhnya kamu belum solat lalu Orang itu pun kembali melakukan solat. Eh, ni Nabi suruh ni. Takkanlah tak nak buat. Dia solat lagi sekali. Dan dia jumpa Nabi. Nabi cakap, Irja' fasalli fa'inna kalam tu salli. Ulangi lagi solat kamu. Sesungguhnya kamu belum solat. Dah berapa kali dia semayang, Pak Haji? Tiga kali. Eh, sampai tiga kali, orang tu pun mengerjakan semula. Kemudian kembali dan mengucapkan salam kepada Nabi. Nabi cakap, Irja' fasalli fa'inna kalam tu salli. Beliau mengulanginya tiga kali. Mendengar itu orang tadi berkata, Demi Allah yang mengutusmu dengan kebenaran, wahai Rasulullah. Aku tak boleh mengerjakan solat yang lebih baik daripada yang sudah aku kerjakan tadi. Dia kata, Ya, ya Rasulullah, aku dah cuba dah solat sebaik mungkin. Tapi kau suruh aku solat lagi. Lalu kau ajarilah aku, wahai Rasulullah. Lalu Rasulullah SAW jawab, Iza kumta ila salati fakabbir. ثُمَّ اقْرَأْ مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ ثُمَّ ارْكَعْ حَتَّى تَطْمَئِنَّ رَاكِعًا ثُمَّ ارْفَعْ حَتَّى تَعْتَدِلَ قَائِمًا ثُمَّ اسْجُدْ حَتَّى تَطْمَئِنَّ سَاجِدًا ثُمَّ ارْفَعْ حَتَّى تَطْمَئِنَّ جَالِسًا جَالِسًا ثُمَّ اسْجُدْ ثم حَتَّى تَطْمَئِنَّ سَاجِدًا ثُمَّ افْعَلْ ذَلِكَ فِي صَلَاتِكَ كُلِّهَا Jika kamu berdiri untuk mengerjakan solat, nanti kita nak solat isyak tuan-tuan. Eh, ingat hadis ni. Fakabir, maka bertakbirlah. Takbir dalam solat ni adalah wajib tuan-tuan. Takbir yang pertama kena sebut Allahu Akbar. Tak payah ramai-ramai nak sebut Allahu Akbar tak payah. Cukuplah untuk setakat diri telinga kita ni mendengar kita bertakbir. Summa qra' ma quran Lalu bacalah apa yang mudah bagi kamu untuk baca al-Quran. Summarka. Lalu lepas tu rukuk hatta tatma'inna raki'an. Sehinggalah kamu ada tumak nina dalam rukuk tu. Tenang. Bukanlah kelang kabut. Summarfa hatta ta'tadila qa'iman. Lalu kamu berdiri selepas rukuk, kamu berdiri sampailah kamu berdiri dengan sepenuhnya. Thumma sujud hatta tatma'inna sajidan. Lepas tu kamu sujud sehinggalah kamu dapat sujud dengan tumak nina. Thumma Lepas tu kamu bangun tatma'inna jalisan. Duduk dengan, di antara dua sujud tu dengan uh, itmi'nan uh, dengan tumak nina. Thumma sujud hatta tatma'inna sajidan. Lepas tu kita sujud lagi sekali Begitulah. Maknanya berapa kali Nabi Allah SWT ulang tatma'inna. Nampak betapa pentingnya tumak ninah tu dalam solat. Ya, kita jumpa insya Allah minggu hadapan. Pada waktu dan hari yang sama. Dan semoga dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah. Allah subhanahu wa ta'ala juga menguatkan, menambahkan iman kita. Supaya kita dapat menjaga solat kita. Dan juga segala amal-amal soleh kita diampunkan. Barang siapa yang ada masalah, kita sama-sama doa Allah Subhanahu Ta'ala keluarkan masalah itu. Barang siapa yang sedang sakit, kita berdoa Allah Subhanahu Ta'ala memberi kesembuhan di atas kesakitan itu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bilhaq wa tawassaw bis sabr. Wassalamualaikum. ورحمه الله تعالى وبركاته